Saya kongsikan doa Sayyidina Ali. Antara doa Sayyidina Ali. Bahasa Melayu je. Kan? Eh, Sayyidina Ali cakap Melayu ke? Tak. Kan? Diterjemahkan. Bahasa Melayu je. Okay. Sebab doa ni bahasa Melayu pun tak apa. Sayyidina Ali selalu sebutkan, ya Allah, jadikan aku ni kecil di mata aku tapi besar di mata manusia. Maksudnya, biarlah kita hebat tapi tak besar di pandangan kita. Maksudnya kita tak wujud pun. Biar kita hebat, kan? Tapi tak wujud sikit pun, tak kabur sikit pun. Orang Islam orang hebat tapi tak ada sifat takabur pun. Tak ada sifat wujud pun dalam dirinya. Semuanya dikaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala.